sebagainya. Baik, berkait dengan berbalik kepada istilah ini, tauhid sufi ini. Bagaimana kita nak memahami bahawa tauhid dan sufi itu sesuatu yang berpadu, yang tidak terpisah, bahkan tidak boleh dipisahkan. Pertama sekali kita kena merujuk kepada ta'rifan-ta'rifan yang diberi oleh ulama-ulama ahli tasawuf. Kalau kita perhatikan definisi ta'rifan yang diberikan oleh ulama-ulama tasawuf, pasti kita akan tahu bahawa tauhid sufi itu ada sesuatu yang sudah disebatikan, yang tidak boleh dipisahkan. Dan ternyata bahawa definisi tasawuf ni, istilah tasawuf atau ta'rifan tasawuf ni telah diberi oleh alim ulama kita dalam jumlah yang sangat besar, ribuan jumlahnya. Ada yang menyentuh aspek-aspek tertentu, ada yang menyentuh aspek ibadahnya, menyentuh aspek akhlaknya, menyentuh aspek ilmunya, menyentuh aspek kezuhudannya. Tetapi semua itu tidak salah, tapi tidak tepat, kurang tepatnya. Jadi kalau kita ambil takrifan-takrifan ini untuk memahami istilah tauhid sufi, mungkin tidak kesampaian. Maka kita perlu melihat takrifan-takrifan yang menyentuh aspek-aspek yang lain. Maka yang saya lihat dekat untuk memahami istilah ini adalah takrifan yang diberikan oleh Syekh Ma'ruf Al-Qurhi radhiyallahu anhu. Apa kata beliau tentang tasawuf? Kata Syekh Ma'ruf Al-Qurhi, tasawuf itu al-akhzu bil haqa'iq wal ya'su amma fi aidil khala'iq. Tasawuf itu ialah berpegang teguh dengan hakikat yang tinggi, al-akhzu bil haqa'iq. Berpegang teguh. Yang pegangan itu bukan pegangan tangannya, tapi pegangan kalbu dan keyakinannya. Tapi berpegang dengan apa? Bil haqa'iq. Berpegang dengan hakikat-hakikat yang tinggi. Dalam terjemahan saya, hakikat apa hakikat yang tinggi ini? Hakikat ketuhanan. Hati yang berpegang kuat dengan hakikat-hakikat ketuhanan. Itulah tasawuf. Jadi takrifan yang diberikan oleh Syekh Ma'ruf Al-Qurhi ini, kalau dibandingkan dengan pokok, dia seumpama tunjang dan dasarnya, yang darinya akan menimbulkan batangnya, dahannya, daunnya, dan buahnya. Tapi tunjangnya di situ, al-akhzu bil haqa'iq. Jadi kalau kita perhatikan al-akhzu bil haqa'iq ini, berpegang teguh dengan hakikat yang tinggi itu adalah merupakan pengukuhan dari tauhid. Hati yang benar-benar kepada kewujudan Allah, berpegang teguh dengan kewujudannya itu. Sebab itu dituruti dengan ta'rifan itu, wal ya'su amma fi aidil khala'iq. Itu rentetannya, yaitu berputus asa. Berputus asa bukan berarti berputus asa yang negatif itu, dengan arti tidak melihat, tidak terpengaruh, tidak terkesan dengan apa yang dimiliki oleh orang lain. Artinya hatinya itu memandang kepada takdir ketentuannya. Masing-masing sudah ditakdirkan oleh penciptanya. Jadi sesiapa yang mendapat lebih, biarkan itu bahagiannya, bukan bahagian kita. Itu wal ya'su amma fi aidil khala'iq. Sehingga dia melihat apa-apa yang diperoleh oleh orang lain bukan lagi dengan pandangan keinginan, bukan lagi dengan pandangan kemahuan, apatah lagi pandangan iri hati, kedengkian dan sebagainya. Itu jauh sama sekali. Itu kesannya. Tapi puncanya di mana? Al-akhzu bil haqa'iq. Hati yang berpegang teguh kepada hakikat Allah. Dan hakikat ini luas, lautannya sangat luas. Maka antaranya adalah hakikat af'al, perbuatan Allah. Dan antara af'al itu adalah penentuan dalam persoalan rizkinya, hidup matinya, senang susahnya. Itu hakikat-hakikatnya. Bila kalbu manusia itu dijernihkan dengan latihan-latihan tertentu, maka keyakinannya kepada Allah yang wujud, yang maha kuasa, yang maha memberi rizki itu menjadi lebih kukuh di dalam hati. Itu maksud al-akhzu bil haqa'iq. Kalau ada bahagianku, dapatlah. Kalau ada rizkiku, adalah. Kalau tidak ada, sekalipun di depan mulutku, tidak akan dapat.
tidak akan kurasakan. Tapi kalau jauh, sekalipun dihalang dengan 1000 halangan, tapi kalau itu bahagianku, pasti akan ku dapat. Itu semua adalah manifestasi daripada al-akhzu bil haqa'iq, berpegang teguh dengan hakikat yang tinggi. Dan itulah sebenarnya tasawuf. Jadi kalau begitu, dari sudut ini, tasawuf dan akidah itu benda yang berpadu. Sewaktu keyakinan itu menjadi keyakinan, itu dinamakan akidah. Al-Ghazali tidak menamakannya sebagai makrifat, sekalipun dari segi bahasanya betul. Makrifat usuluddin, makrifat tasawuf, dari segi bahasanya betul, tidak salah. Tapi dari segi istilahnya, kata Al-Ghazali, usuluddin itu sekalipun makrifat juga dengan makna bahasanya, mengenal Tuhan, tetapi dari istilahnya itu tidak dinamakan makrifat, kata Ghazali. Itu dinamakan i'tiqad, pegangan. Tetapi bila i'tiqad ini mula tumbuh di dalam hati, mula menjunam, mula mengukuh, itu bertukar menjadi tasawuf. Pada waktu itu dia bertukar menjadi makrifat. Itu bedanya. Bila kita yakin, ini sebenarnya saya hanya mengulas, bukan berarti saya sudah mencapai itu. Jangan tersalah faham. Saya ingin berkongsi pandangan. Mungkin kita tidak seperti itu, tapi mudah-mudahan ilmu ini dimanfaatkan secara saksama, insya-Allah. Apa maksud al-akhzu bil haqa'iq? Sekarang kita ada keyakinan bahawa Allah Ta'ala itu yang menghidup dan mematikan. Itu keyakinan tauhid kita, cabang dari tauhid af'al. Kalau kita nak letak pun pada tauhid asma' pun silakan. Setengah ulama' meletakkan di sebelah bawah tauhid af'al, tidak ada masalah, kerana asma' itu mencakupi. Ada sebahagian ulama' kita membahagikan tauhid zat, tauhid sifat, tauhid asma', tauhid af'al. Ada yang membahagikan saja tauhid zat, tauhid sifat, tauhid af'al. Kenapa? Asma' ini mencakupi ketiga-tiganya sekali. Itu tak masalah, itu sudut pandang saja. Sekarang salah satu cabang al-haqa'iqnya adalah hakikat bahawa hidup mati itu di tangan Allah, dalam urusan kekuasaan Allah. Semua orang tahu ini. Orang yang beriman tetap ada keyakinan ini, pasti ada keyakinan ini. Tetapi kita sedia maklum, Allah Ta'ala mengatur alam semesta ini dengan undang-undang sebab musababnya. Kematian itu ada sebabnya. Sebab diracun, sebab dihukum bunuh, sebab dibunuh, sebab berlaku pelanggaran, sebab kekurangan itu, kekurangan ini, kerosakan itu, kerosakan ini, penyakit itu, penyakit ini, bermacam-macam sebabnya. Tetapi kita Muslim tetap yakin hidup mati adalah semata-mata takdirnya, semata-mata kekuasaannya. Itu haqa'iqnya. Tetapi kita mungkin belum sampai ke tahap al-akhzu bil haqa'iq, betul-betul berpegang kemas dengan haqa'iq. Tapi bukan berarti tidak ada keyakinan. Kita ada, tetapi i'tiqad, kita yakin, tidak ragu. Lalu bagaimana keadaannya? Kita tetap yakin hidup mati adalah urusan dia, tauhid kita. Tetapi tandanya kalbu kita belum betul-betul al-akhzu bil haqa'iq. Kalbu kita itu tetap dipengaruhi oleh asbab itu. Kita sakit dan kita tahu penyakit kita ini ada ubatan yang menyembuhkan. Sewaktu obatnya ada, hati kita senang, tenteram. Tetapi pada waktu ketiadaan obatnya, kita risah, kita susah hati. Itu tandanya kita belum al-akhzu bil haqa'iq. Tapi bukan berarti tidak ada akidahnya, tetap ada akidahnya. Tinggal lagi pengaruh asbab itu masih kuat mencengkram kalbu, maka al-akhzu bil haqa'iq yang merupakan tasawuf itu belum tercapai. Itu maksudnya. Maka demikianlah cabang-cabang haqa'iq yang lain itu. Cabang-cabang dari itu bercabang darinya, tentang hidup mati, senang susah dan sebagainya itu. Kita mengetahui dalam akidah kita, Allah melihat dan mengetahui. Itu keyakinan setiap Muslim. Semua orang yakin ini, tidak ragu. Tetapi dalam keadaan-keadaan tertentu keyakinan ini kita lupakan, sehingga kita banyak melanggar
tidak laksanakan kewajipannya, kita melanggar larangannya dan sebagainya. Kalau kita tanya kepada orang yang lakukan itu, apakah kau tidak percaya kepada Allah itu maha melihat, maha mengetahui? Tidak. Kenapa? Ada akidah tauhidnya, ada etikanya, tapi tidak ada makrifatnya, tidak ada tasawufnya. Jadi sebab itu kata Ma'ruf Al-Qurqi bahawa tasawuf itu al-akhzu bil haqa'iq. Jadi atas ta'rifan ini berarti tauhid dan tasawuf itu adalah seumpama pokok dengan batang dan dahan dan juga buah-buahnya sekali. Sesuatu tidak boleh dipisahkan. Itu hakikat tasawuf. Jadi bila disebut tauhid sufi, memang itu kenyataan sebenarnya bahawa tauhid dan sufi itu adalah dua benda yang berpadu. Tinggal lagi bila tauhid itu tauhid yang mati dinamakan i'tiqad, bila dihidup menjadi tauhid sufi. Kalau bandingannya, tamsilannya seperti tayar kereta. Tayar kereta ni ada tayar yang tak pakai angin, tayar mati. Di sana tempat kami panggil tayar mati, di sini kita tak tahu apa istilahnya. Yang tidak pakai angin, semuanya getah semuanya. Tayar apa di sini namanya? Tayar itu tak dipakai angin, dia tak pernah kempes itu, tak pakai angin. Ya. Baik. Kalau kita naik kereta yang pakai tayar macam itu, apa keadaannya? Mesti sakit kita. Enggak lubangnya. Jadi tidak ada keenakannya. Tidak ada. Maka seperti itu intikadnya. Tapi sekiranya tayar itu tayar yang ada angin, tayarnya lembut, itu adalah umpama tasawufnya. Tauhid yang ada tasawufnya, ada kenyamanannya, ada keyakinannya, ada zauqnya, ada perasaannya. Kalau kita waktu susah, kita sendiri akan merasa kesusahan, keperitan. Kenapa? Macam tadi, kata i'tikad, tapi tidak ada sufinya. Tauhid, tapi tidak sufinya. Bila berlaku keributan, kesusahan, terpengaruh pada kalbu kita. Sesuatu yang menakutkan, kita takut kadang-kadang. Tapi bila tauhid itu bertukar menjadi tauhid sufi, apa-apa yang menakutkan orang tidak akan menakutkan orang itu. Apa-apa yang membimbangkan orang tidak membimbangkan orang itu. Kenapa? Tauhidnya itu sudah ada tauhid sufinya, sudah meningkat tauhidnya. Maka demikianlah dari segi ta'rifannya.